Okay guys, welcome back. Yeah, Apit here, as known as Triple Tarmac. Alright, we will be going inside Truckers MP, okay, to meet up with the Singapore Continental Logistics guys, which is our staffs. And basically we will do a convoy and also job order. Okay, siapa-siapa yang tengah tengok ni, kalau interested to join us ke apa, hit us up, okay. Tapi jangan lupa subscribe and also like our videos lah, okay. Tapi it's the best, subscribe, tak kena bayar pun, okay. Okay, come, let's go. First kita masuk garage manager. Okay, here we go. Turn left. Go straight on. Sekejap. Kita pergi kat music juga. Dengar radio bro. Let's do this. Go straight on. Get ready to turn left. Turn left. Get ready to turn right. Sekarang kita orang akan pergi ke Calais Seaport. Hey, meet up with you guys. Staff-staff yang lain.
nak cakap. Mayang. Maknya datang sayang, maknya datang. Sorry, aku tadi tengah rekod lah. Neutral, neutral. Haa, reverse gear lah. Dah, sensor aku rosak. Aku pergi kat Ahok nak repair tak Ahok quarantine. Oh, Ahok tu. Kalau kena aboy ke aboy? Fauzi? Kau tak ada audio eh? Payau sikit pasal aku kena baca kau punya chat kan. Sebelah kiri aku punya monitor nak pusing, boleh kepala teling siul. Jay, kau tak picit X lepas tu kau berbual. Dia tak ada headphone D. Tak ada pin, aku pun tak pakai phone tau. Aku pakai TV, lepas aku PCX, lepas aku berbual je. Sebab suara aku macam dengan toilet. Try. Ha, nampak tu, ada macam suara tapi tak dengar. Dia ada dia punya ikon tapi suara tak keluar. Yeah, betul cakap. Ada dia punya ikon tapi suara tak keluar. Should be resetting lah. Pasal aku tak kaya pun tau, aku berbual gini je. Jadi kau tahu kan apa tu yang setting tu output mic macam mana?
Kau boleh bilang Fauzi. Alamak. Tak tahu lah ni Fin. Pasal aku masuk HDMI kat TV lah. Lepas tu aku buat gini je tu. Aku tak ada siapa. Kira dia punya suara masuk through kau punya TV lah ni. Zee, kau pakai laptop eh? Kau picit, ikon dia keluar. Tapi suara kau tak keluar apa-apa ke tu tak? Okay Z, kau tahu pencet tab nanti keluar player near you punya apa tu player list. Dia tahu tempat yang ni yang tukar nama tadi Z. Z. Ah betul, yang tukar nama tu bawah ada icon setting. Kau pencet tu, lepas tu kau go under sound. WhatsApp. Okay, kau pergi ada sound dekat microphone device. Kau ambil snapshot. Eh, itu drop down under speaker device ke microphone? Bawah ada microphone device sekali. Ah, kau try antara satu lah. Microsoft sampai ke bawah tu mikrofon tu kau try antara satu. Tak ada. Tak ada. Tak ada juga. Yang ada punya reverse gear je. Siapa bukan aku sial. Tak lah, bukan kau ni, Fauzi yang ribet dia.
Ah, Di, tengok tunjuk setting kau. Speaker pun kena tukar lah. Aku punya ni semua default lah. Tak ada. Eh Z, maksud kau apa? Kau tak faham apa aku cakap? Eh Z, reverse signal siul, cancel siul. Masuk neutral gear. Kau on reverse gear bising. Kau punya reverse gear bising. Sedap tiga batal. Okay. Dah tak bunyi. Boleh juga Zee. Yang budak-budak tu dia budak sejati sangat. Apa ke tak ada Zee. Jangan lupa gerak-gerak sikit. Kalau tak nanti kena kick. Okey bos, boleh bos.
terbang. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Melayanglah terbang layang-layang layang. Melayanglah terbang layang-layang layang. Mana yang lain ni? Wan, Nian, mana lu? Aturia sudah masuk. Aku zoom rim. Apa rim? Oh, boleh nampak eh? Aku tengah live streaming. Tapi boleh nampak lah. Tapi ada mod boleh nampak. Ini bukan mod, ni beli ke? Yelah, beli itu mod lah. Siapa yang beli aksesori semua dia boleh tengok. Max grip eh. Oh, udah tak nampak ah. Tak boleh. Kalau beli baru boleh nampak. Macam sekarang Apik ada mesin dia kan. Semua tak nampak juga. Tak beli tu aksesori. Oh, okey. Eh, sayang. Oh, tak ada eh? Ada. Aku punya. Kau nak apa? Max grip eh? Runner eh? Entahlah. Eh, siapa punya gear tu? Tak dengar. Bising. Eh, Fauzi dah keluar. Fauzi kau dah keluar, maknanya ini Apis yang reverse gear. Dah, bukan aku dah. Eh, takkan Fauzi tak ada tu sel earpiece apa? Ada flag? Tak ada pun. Tak pasang kan? Tak pasang. Siapa kan? Aku ke Didi? Kau punya. Aku ada siul tengah pasang ni. Tengah berkibar-kibar. Kenapa kau punya tak nampak eh? Entahlah. Aku nampak. Kau pun ada. Aku pun ada. Didi tak ada.
Kau nak tengok aku tengah live ni, aku zoom tu kau. Tapi kau punya kat cermin tu pun aku tak lambat tu. Asal tak nampak. Kurang pasti lah Yan, kurang pasti lah. Yang dekat tingkap semua aku punya aksesori tu tak boleh dapat eh. Tak boleh, tak boleh. Kau beli cetak rompak pun kan. Sibuk cetak rompak. Aku rasa Yan, sekian hari aku pergi caukit dia Yan. Aku pergi caukit, aku nampak benda-benda gini. Apa lagi abang beli lah. Yan, favor Yan? Baik. Yan. Favor tengok dekat live streaming okey tak? Okay, si Wan baru masuk. Si baru masuk. Nampak drone. Drone oi. Mana tu lagi satu, pala pistol tu lah. Aduh mak. Tadi aku check lah, kita punya company dah naik lagi om. 1271. Ah betul-betul, malah 128 berapa. Ya semua, terima kasih kepada kaki tangan-kaki tangan yang berkobar-kobar membuat job, ya? Yeah? Ya? Yeah? Tadi aku nak buat ni, job 3000 plus K ke ni. Kira? Habis penat dulu aku off. Tu lah, 3000 Yan. Ya, yeah, kalau ada autopilot tak boleh juga. Fauzi masih belum boleh ya audio. Halo, halo. Audio dia try to Microsoft Sound Maple. Lagi satu suara sampai, one suara sampai.
Asal tak live apa Riddler ni? Biasa ke? Apa? Tak live Riddler ni biasa ke? Mungkin tak dengar Yan. Dekat live apa? Tak ada, tak nampak kau nyerim. Ah betul betul. Zoom sikit. Asal pula. Eh dia terkeluar lah pula. Apa hal dia keluar? Coming. Turn left. Get ready to turn right. Turn right. Ada slot kosong eh.
boleh letak ni, boleh letak sini pun boleh juga. Tapi nak kena buka-buka tu semua lain hari lah. Eh, apa cerita? Tak boleh ke tak? Audio? Eh, bro, dah tengok job belum? Eh, dia ajak konvoi besok. Topik. Ya, Pin. Ah, cakap. Baca-baca dia ajak konvoi tu. Besok. Siapa? Mana satu? Ada dua ni, MCG ke DKC? Azrin. Azrin. Azrin yang truck Scania eh? Ah, betul. Boleh. Azrin dari mana Azrin? CV lain lah dia punya channel. Sekejap aku tukar channel dah. Okay, Jan, kau type lah. Sementara ni tak boleh lah. Tak boleh, tak apa lah. Tak kisah. Tak boleh. Eh, kasih Yan settle dengan ni Hazrin dengan budak MCG ni. Aku tak boleh type lah. Okay.
Sementara tu yang lain itu lah, tengok job lah. Wan tengok job lah. Ya, aku nak kasih gambar kat kau. Nak cari job sekejap Zee, lepas tu gerak. Cari job kat sini ke apa? Kita cari job kat ni, kat apa, UK website. Dari sini lah, dari sini ambil, lepas tu naik mana-mana. Halo. Halo. Ah, kan, dekat kan. Dia cakap pukul 9 besok kat sini. Cak on tak on. Okey, jadi pukul 9 kat sini. Dia cakap ada lagi satu company ada. Okay, kau cakap yang dia besok pukul 9 dekat sini lah, kita orang assemble lah. Oh, okay. Diorang pun sama color dengan kita lah. Hey, Yan, kereta dia tukar logo travel lah, travel tu. Ya, boleh sembarang lah. Pasal yang ni dia nak pakai, nanti besok sama, nanti semua sama je. Okay bro, tak kisah. Besok pukul 9 dekat sini. Tapi sekarang kita nak cari job dulu. Sekarang je nak. Ya, tadi Didi cakap lah, Roscoff aku tak ada tadi. Yang kill dengan Rostock. Kita on the way sana pun boleh lah. Tak ada, aku tak ada. Hey, one mana one? Hilang one. Tak ada. Abi kalau pergi Sheffield. Nak kena ambil kontainer bawah dia. Tak ada. One mana one? Wan tak tahu, dia terkeluar ke apa. Eh, Sheffield aku ada, ambil lah Sheffield.
Kevin sebelah mana? UK, UK. Sebelah Manchester. Jangan, kirim salam diorang. Jumpa besok cakap. Ada ni, Green Bay, 9 minit. Boleh lah, on the way, boleh, on the way. Boy one, little one, little. Pergi mana, pergi mana? Pergi Sheffield, Sheffield atau Manchester. Salah jalan tu, salah jalan tu. Aku dah terikut dah, Syul. Turn left. Aku dah add satu budak tu punya apa tu Steam account. Ini member dia ada ni kali service center. Ni member dia ada ni kat service center dia tu. Ah, diorang channel 9 lah. Diorang intercom channel nombor 9. Hey, kita orang pun actually should tukar channel lah. Sebab kata nanti kalau berbual dan lain pun dengan ulang. Sekejap eh Wan, tengah nak load. Tadi apa cakap? Buka channel juga. Pun bagus juga. Ada bagus juga. Nak tukar channel? Nak tukar channel? Tapi kalau nampak budak dekat luar ke apa, nak say halo-halo, dah kena tukar balik. Okay ni dah. Ha, yelah, yelah. Ni ambil gambar dulu, ni. Ambil gambar kat mana? Ni ada pantai ni je. Okay, coming out. Hei, weh, Didi masuk dah macam kerbau mabuk.
Dia pakai ni ada Rebel ni. Eh, habis gambar macam mana ni? Dah macam keropos sandin macam ni. Tak payah, nanti yang keluar tu. Luar dekat tepi road tu, straight, straight line. Rintang dah tukar macam ni ni nanti. Eh, tu aku panggil tanya tu. Sheffield atau Brisbane? EB mana dulu ni? Pergi Sheffield kan, aku ikut kau dari belakang. Dekat sangat eh, jangan dekat sangat. Safety escort baik. Eh, tak huru-hara bro. Macam nak jadi apa safety escort? Dekat sini eh? Sini, eh sini boleh jalan. Sini, sini tak ada apa-apa. Sini boleh tembus.
Sio lah Cisco. Apa-apa? 12 hour shift lah, tak boleh. Jalan je, jalan je. Tak, tak ada apa-apa lagi, tak ada apa-apa lagi. Dah bilang eh. Tinggi dah dah. Baru dah lepak. Okay, jumpa sana kawan-kawan. Kita tengah ambil gambar kan, MCG punya budak-budak dah form up lah kat belakang. Kau punya channel 19 eh? Eh, jom lah, tolong pergi lah. Eh, alamak, tak boleh. Gila babi, saya nak ping ni macam. Dia pun ikut lah. Turn right.
turn left. Alhamdulillah. Ya, semua okey kan ya. Aku nanti akan numpang lawan. Turn left. Apa kau kena pukul depan, Pak? Jangan lupa. Keep right and then turn right. Ah, mak lupa nak on radio pula. Sebab minyak berhenti eh. Yes, yes. Okay, okay. Aku pergi toilet break je. Nak shishi. Habis ya di cruise 85 cruise 85 ya yeah, ya yeah, okay. Okay, okay. Aziz, okay eh? Cantik. Ya, depan sini ya, depan sini ya. Okay, dah isi minyak park tepi eh. Nak pergi toilet je. Ya, tak apa pergi kedai kirim rokok. Satu viewers dia cakap NCG punya company ada kat handovernya quarry convoy dalam 20 orang. Siapa tu viewer? Tak tahu, kurang pasti.
Yang pasti aku pergi toilet jap. Betul-betul ke Mamin? Yes. Eh, nanti semua skin tukar tau. Eh, hey, dah. Tukar macam mana? Macam aku punya. Okay. Okay, kembali. Kembali lagi. Tak perasan lah. Zee, masuk ni. Okay, terpaksa. Dari sikit lah. Viewer nama Syahril, dia cakap hi guys. After state,
left and then continue straight on. Ada dua viewer ni tengah tengok ni. Go straight on. Baik Ril, besok kerja Dul, pukul 7. Coming. Habis-habis. Radio lagi. Keep right and then continue straight on. Go straight on. Depan lagi, depan lagi. Besok korang boleh pukul 9. Stay safe, stay safe. Jumpa besok kat kerja, okay? Keep right and then continue straight on. Go straight on. Aku pilih tadi tu tempat sebab lapang. Cantik. Hey bro. Eh, yang tu Black Sea korang belum beli eh? Belum, belum. Mazan. Eh, DD tu baru online balik tu. Tertinggal ke apa? DD? DD depan aku ni. Never mind. I'll find a new tentu asal lagging lah, lagging. Pomak. Kau lagging, Fauzi pun lagging. Dia punya tanker kat belakang dah macam motor Mak Janda siul. Ah, yang road tu Black Sea belum beli kan? Belum, masih expensive.
dia drop dulu. Yang lain tu berapa dulu? Itu gerak dia pergi kapal ni sampai jauh. Ni titik sih. Tapi banyak border lagi. Tadi pun jerit. Ah, Itali aku belum pergi lagi. Apa kau cakap dia punya garage jauh? Dia nak garage nak pergi tempat company ni, nak ambil container. Dia jauh 100 plus km. Habis banyak border lagi. Itulah dah kata Black Sea kan, nak kena crossover. Aku semua dah beli dah. Berapa Wan? Suara kau pelan dah. 20 Okay. Cantik lah dari atas tengok korang pusing. Woi, corner. Corner turun kaki. Okay, let's find a new route. Wah, suara kau kan macam aku nak phone sex je. Biasa apa sah, biasa phone sex ke? Taulah dia. Hey Nisa. Ha. Di, kau tunggu kat luar dia. Nisa, mana mana Nisa? Kau. At the roundabout. Okay, aku jumpa kau kat situ. Aku nak pergi service center sekejap. Nak repair. Tagi mana-mana, tagi mana-mana. Tengah setting steering, tengah setting steering. Reroute. Orang mana tu? Keep right. Kill, and then kill. Turn right. MYRP eh? Haa, MRP. Oh, besok tak ada combo ya? Eh, tadi team apa tadi eh? MCG. Ini MYRP ni ada satu ni. Oh, Singapore eh? Singapore battery rental eh? Get ready to turn right. Ah, betul je. Oh, kenal ni ah, jemput dia aku kenal lah. Alah, si East tu. Kenal. Ah, dia ada je, jaga sampai sini. Ah, dia sampai dia mau kena dengan aku ni. Get ready to turn right. Oh, ya. Yeah. Okay. Aku sampai ni dia terbang lagi. Turn right. Ah, tu application dia belum jatuh lagi ni. Baru cakap dia baru online.
Ha, dia dalam Discord aku ni. Kau tengah setting ni, nak tengah setting internet. Alhamdulillah. Jadi apa dia pakai? G29 eh? Eh, biasa je, sering Cina, sering Cina. Sering Cina? Oh, ok. G29 tak mampu lah. Aduh, hari dia ada terantuk lah. Itu lah tu. Hello, hello semua. Hey, Is. Macam geng, baik ke, sihat ke? Sihat, sihat, sihat. Engkau macam dah balik Jepun? Ah, sudah, sudah. Boleh ikut ke konvoi ni? Ya, ikut, ikut. Tak ada hal. Tak payah tukar color pun. Mantap lah. Baik, kita ikut belakang buntut. Baru buntut jap. Busuk. After roundabout, take the second exit. Exit now. Zee, Zee, jangan dulu. Eh, nanti jumpa Didi kat depan. Stop form satu line lah. Aku nak ambil top view. Yo. Esok ada konvoi ke 9 jam jam ke? Ah, aku on je. Kalai. Kalai. Mantap, mantap. Ah, ke 9, ke 9. Baik bro, baik bro. Ke 9, mantap. Wuhai dulu. Ah, boleh, boleh. Kalau biasa salah siapa yang free tu, aku ajak dorang nanti. Okey, sudah, sudah, sudah. Mulai gerak. Tengah buka radio ke? Sekali Rami Sarif lah. Satu dandut lah, apa lagi? Jangan lupa goyang jarimu. Goyang jari tak apa, eh? Eh? Ha, goyang jari tak apa, jangan benda-benda lain yang ni eh. Kamu goyang jari eh. Nakal eh. You eh nakal. Alhamdulillah.
Lurus 85. Go straight up. Ini lag eh. Keep right and then continue straight on. Fauzi ada lag sikit. Dia punya trailer kat belakang macam buntut itik. Aku lagi 16 jam, tak ada hal. Keep right and then continue straight on. Go straight on. 204, 202, 201, 200. Aziz, okey eh, okey eh, kau punya lagging. Wan, slow down. Cantik, cantik. Member kau siapa nama ni yang Fizz Nisa ni? Ah, nama dia Zero Hero, Zero Hero. Zero Hero. Yeah boy. Jadi aku kalau nak cakap dengan dia aku pakai dia Zero ke Hero? Ah, Zero kot. Tengah sedap kru saya. Pasal
berapa tu? 85 ke? 85. Kau punya 85 laju ke apa? Bisa lah bro, 240 ton. Ni mesti modify dengan Ahok kau. Aku cakap dengan Ahok, jangan. Aku pergi kena sebelah dia, Ahing. Ahing. Sebelah dia. Bukan Ahing lah. Ni aku. Ahing dia ada adik tu. Ahing dia ada adik. Ameh. Nama dia Ameh. Ameh. No, nama panjang adik dia ni. Nama panjang adik dia Ameh Isal. Oh, kau pun kenal. Tak dengar. Go straight on. Yan Rim. Apa? Yan Rim ah. Kau kan Yan Rim, bawa pasang rim. Lagi 102. 101. 1000. Oh je. Wan, kau truck apa ah? Volvo. Okay, so far. Yeah, so far. Fauzi lag. Cuba, okey tak? Kejap, east tu. Presiden dah betul. Boleh, jalannya. Ah, okey, cuma sikit tayar botak. Kewet tayar botak. Bunga habis, geng, tu sikit tu. Nanti kat depan tu boleh lah singgah kedai si Ahok tu tukar tayar. Nanti Ahok tu siram tu bunga eh. Mantap. Ada yang orang nak kirim lagu ke? Ya Allah. Langgar eh? Okey ke semua ke? Okey. Paisi. Tak apa. Fauzi, kau okey tak? Tak ada damage. Okey, D dah boleh gerak ni. Kita orang kat belakang. Ya, Bau. Pada depan ada orang jual keria ke? Depan.
Baik tuan. Saya exit tuan. Sama sih, aku kau apik sama tempat. Keep left and then continue straight on. Betul cakap. Lagi. Go straight on. Ah yes yes. Ada siapa singgah 7E ke nak pergi kedai kuih anak makcik tu? Tempat minyak eh? Minyak penuh, cuma saja nak jenguk anak apa anak makcik tu. Kau bunga dah kurang, nak anak makcik pula. Kita batalkan pasal tayar dah botak kan, malu pula aku nak pergi singgah sana. Haji. Macam korang eh. Nombor eh nombor. Keep right and then turn right. Turn right. Keep left and then turn left. Asal Z, asal Z. Jauh sikit. Aku pergi offload dulu. Aku jumpa korang kat sini. Get ready to turn right. Lagi 3 jam. Turn right. Dia mesti ya.
Nanti jumpa kat service center eh. Get ready to turn left. Turn left. Jauh ke apa? Bukan bro, bukan bro. Aku punya direct drive. Direct nice drive. Simi Cube. Simi Cube direct drive. Harga pun bagus juga bro. The open sim wheel lah. Dia bukan manufacturer macam Fanatec atau Thrustmaster. Sekarang nak jumpa diorang balik kat Sheffield. Baru offload. Saya agak sini. Apa banyak pusing lah. Kali ni lain ni. Siapa tu? Ya. Ah, beli keras je. Tali nak set tak? Dia tengok online dia putih, online dia putih. Dan dia ada empat color kan. Kau bilang empat color tu macam mana dia punya color? Okey, jap. Yes, I want to buy. Merah, putih, hitam, putih.
Siapa ni? Siapa kat belakang ni? Is kat belakang ni. Oh, Is, sorry Is. Tak perasan lah. Tak apa. Terjadi juga tiba-tiba ada orang kan? Betul cakap. Pi, tukar Pi. Sikit. Macam tribal ni. Ni memang tribal lah. Ni macam tu aku punya tattoo kat sebelah kiri Maple Her. Pi, kalau merah putih hitam putih. Merah putih hitam putih. Boleh. Merah putih, hitam putih ya. Okey lah. Merah putih. Jepun. Salah design. Hitam putih. Tunggu. Semua ada kekala. Merah putih, hitam putih. Okey. Yana itu kote. Betul lah. Tapi ni salah tu. Tribal bukan. Kau cakap merah putih, hitam putih. Apa dah? Tak. Design dia tribal. Okey je lah. Ni dia. Merah. Putih. Ya. Salam belana, Jiro. Subang. Subang Jaya ya. Sebaik pot. Oh. Betul. Betul. Asalah, abang dulu airbrush main budak. Bulan satu lepas aku pergi. Harga bahut. Malam tok duit. Job lagi 2 jam ni. Ambil gambar eh? Fauzi dah pergi hantar daripada job lah. Yeah.
aku nak sini. Saya tiga-tiga orang. Aku dari mana juga sini juga. Bay mana yang hilang? Serang apa? Tu dia dah wasal. Setiap korang go je. Okay, dah. Mana lagi cari dia ni? Mana cari dia? Tak, aku rasa dia dah out lah. Kau tengok wasap. Okay, cari job ke? Okay, kita cari job lah. Dia dah offline lah, Steam. Cari job lah, cari. Hey, Andy ada job, Andy ada job. Berapa lagi? Mana pergi? Aku semua jauh-jauh lah, Cik. Yang ni yang belum complete. Yang ni lah. Lagi ada tu. Lebih tu. Eh, kejap. Alamak, aku punya terbalik kat trailer. Mampus. Boleh. Sini ada. Ni trailer spawn dia mengakal lah. Kacau. Dah spawn terbalik tadi. Aku ikut korang lah. Tak ada, aku punya jauh-jauh lah job. Is zero. Tunggu kat luar. Yo, what's up? Kau tak ambil job eh? Nah, tak, kita follow je. Okay, jom. Wan, kau ni gimana? MC. Okay. Okay, gerak. Kita dah kat belakang. Hey, itu Zero yang belum gerak lagi. Zero. Ah, dah gerak. Sorry. Okay.
benda ketum tu dulu, benda ketum. Bagusnya ada cruise control ni. Pentas opera. Music tak boleh sembarang buka bro. YouTube punya copyright ya. Ada boleh, ada music okey. Ada yang tak boleh. Tapi kadang aku buka radio kan, radio still okay. Sudah.
Aduh, remit mau goyang, goyang. Slow down, corner, corner maut. Lagu rock okay, lagu rock, lagu slow rock kan. Apa-apa kena mengenai yang batu lah boleh. Oi. Didi dah kena ketum. Gatal ke? Batu nisan sulah. Service center. Kepala otak. Macam prata bro. Gimana tu? Gimana tu? Okey. Apa yang ni? Calon apa lah? Guys, punya out, punya calon apa? Siapa? Wah, yang dah high sikit lah. Okay, okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam bro. Terima kasih. Thank you for the service. Okay. Adios amigos. Okay, sok ke 9. Okay. Wan, mana Wan? Aku ke trip ox. Iya nang. Jauh kat sini entah sini. Kau kita
toilet jap. Okay, okay. Aku dah drop satu daripada sini pergi Birmingham dari. Haa, ah, aku rasa aku ada tu Birmingham tu. Dia minta aku jap. Kembali. Jap. Kat mana? Oi. Tak boleh tahan nak pergi toilet. Tak boleh tahan. Okay, back. Wan, tak back, Wan. Ya, aku follow je. Ah. Dari atas tu, semua kau lagak usah pavement. Mana one?
merepek lah, repair spawn. Aku kena trailer terbalik lagi. Mana dia, mana dia? Rakal lah. Kau boleh nampak ke trailer? Nampak, nampak. Aku tengah tengok ni di atas. Jangan harap, so meripik kan? Tak boleh, tu tak boleh ambil bro. Tak boleh ambil. Dah macam lipas kena bijak, so tu. Service center, go go go. Aku tunggu sini lah, tengok sini dia punya keluar. Okay, yang lain gerak pergi kat tempat Wan lah. Zero, okay, Zero. Dia kelaut-kelaut tu. Steering cock-up eh? Dia tengah setting steering dia tu. Boleh, boleh.
Zero masih sangkut lagi tu. Ah, tak apa, dia kata nak gerak-gerak dulu, nanti dia catch up. Okey, okey. Habis hantar barang, nanti bos bising kamu. Nanti kena buang kerja tu. Gerak lu. Buang kerja tak apa, jangan buang anak Ah, itu biasa buang tepi katil dia settle. Kering biasa tu ambil scraper kerik dia settle. Lu macam dah biasa je. Biar mati anak. Ah, tu sudah biasa lelaki kan, kalau tak buang tu tak tahu lah tu. Tapi Is, aku faham yang ada lelaki yang pak buang ni. Tapi yang pak kering tu. Iyalah, kak dah buang mata kau pun dah kuyu kan. Lepas tu nak lap malas. Biarkan dulu lah, besok pagi bangun ambil scraper lah. Kerik dia, settle. Mesti. Scraper semua. Ha, pakai scraper senang. Dia sekali scoop dia kan, sekali kerik dia kan, keluar semua. The wild boys ah, wild boys. Itu berat kan nama tu eh, wild boys eh. Okay, Hero tengah catch up ni kat belakang. Cantik. Dia macam orang mabuk tu belakang tu. Siapa nak isi minyak? Depan ada pump. Haa, bolehlah singgah pump minyak sekejap tu. Aku nak beli kuih keria sekejap. Alhamdulillah. Dan buka tingkap je. Buka tingkat je, pas barang je. Barang. Ah, barang apa tu? Barang baik ke? CD ke? CD blue ke? Ah, pas Subutek. Buka ya. Subutek ni ah, ni kat tingkat ni, aku ada kotak sebelah ni. Tak pernah ni. Gerak-gerak. Why lah Is. Itulah tu. Okay, gerak-gerak. Siapa malam-malam ni nak buang, boleh jumpa aku eh. Kalau dia aku ada banyak CD ni. Jepun, Masalik, Negro, semua ada. Semua bangsa ada. Terbaik. Ini pun aku tengah play ni kat dalam lori ni. Tengah aku gosok-gosok sekejap lah ni. Sebelah steering, sebelah gosok lah. Ambil sampil lah tu. Kan, tengah hujan lebat lagi ni. Layan sekejap lah. Oh, kau tengah hujan?
hujan eh? Tak, hujan lebat ni, tak ada ajak bincang ni. Tak ada ajak agama, lebat dia. Mana CD player lain, mana handphone buka blue lain. Dua lah aku layan. Aku rasa kau nak kena berubah lah, Is. Tak boleh, ni aku punya penyakit lah. Dia dah kronik tahap stage 7 so ni. Air atas kepala, bye. Yan juga boleh aja, Yan. Ah, kunyit pun kunyit. Apa yang ada kita pakai dulu. Dah darurat kan. Ah, semua sodok. Orang tak cerewet lah. Dah penting dah 9. Wuhai. Mana maut. Okey, terima. Beta terima. ABS on, ABS. Kau semua boleh pone eh. Kita orang tak kisah, korang ni yang dekat depan ni, dua ni tengah bawa load. Ah, ingat tu, bawa load. Dengan corner tu, kau boleh handphone tu, blue tu, tuk tepi dulu. Fokus on the road. Siap fokus on the road, kau yang tengah degil, tengah tengok at the same time. Ah, aku lain. Ah, mata aku kiri, boleh pergi kanan. Yang kanan pergi kiri. Ah, ambil lari sekejap lah. Lagi berapa klik? Seratus. Ini banyak corner ni. Ni siapa pilih job ni? Hantar berita. Map lain pun ada. Ada beli yang ah, semua aku dah bulut dah. Semua map ni. Hello. Ah, ada kita merantau. Ada merantau warrior. Dindang perantau lah. Dindang perantau. Dendang tak boleh. Dindang kat bawah ni bergoyang ni. Dia lari ke sini, ke sana, ke sini, ke sana. Dia dah macam lonceng lembu lah eh. Betul.
Betul, lonceng, berlonceng, berlonceng. Yan, Yan, agak-agak Yan, layan tu corner. Kau punya container nak tip over tu. Alah. Kesian, kesian belakang barang tu, golik-golik tu. Betul cakap, tayar dua kat belakang dah naik eh. Haa, ah, ingat sikit jangan sampai kena buang kerja. Ruang kat kargo, kontainer, barang terbalik semua. Haa, ah, siap lah surat. Roger, roger. Masuk buah aku ni. Hey. Buah ni naik lambat. Ah, tu lah, tu lah. 19 times. Buah punya naik lambat lah. Nak kena ambil petua dari East lah. Dia punya naik cepat. Ah. Betul, nak sapu dengan gambir, gambir. Gambir. Gambir tak apa, jangan korang ambil kambing pergi gosok pula kau yang benda tu. Hey. That's it, that's it. Cakap orang kau tu. Fuh, corner dia. Layan. Nanti jumpa service center, jumpa service center. Abang nak beli garage lagi. Ah, beta terima, beta terima.
sampai kat garage, mau balik. Ada orang make job ke? Ada yang orang make job ke? Tak ada, tak ada. Tak. Okay, bye. Zero je dah fed up dengan steering dia tu. Ha, pasal game truck ni dia kerja kena betul ni setting ni, nak kena kau-kau ni baru dia ngam. Okay bro,
aku rasa aku out dari sini dulu. Okay, alright. Sama-sama. Okay, jumpa besok pukul 9 eh. Pukul 9 dekat tempat sama, Kalais. Boleh, boleh. Jumpa besok. Mereka pun semua jumpa sana ya? Berapa ramai ya? Berapa ramai grup ni? Eh? Apa? Berapa ramai grup yang ni? Yang besok konvoy? Kita punya 16 lagi. Kita dikisar dengan hati. Kita ini konvoy. Tak tahu lah, aku tengok map tu lah.